Okay, kalau dulu memang sejujur-jujurnya ni memang saya tak solat. Ha, yeah, saya tahu, saya mengaku di satu dunia saya ni orang Islam. Saya mengaku. Oh. Ha, saya tahu Allah tu satu, saya tahu Rasul apa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam is Nabi terakhir. Ini semua saya tahu. Tetapi okay, saya tak solatlah. Tapi saya mengaku saya ni Islam. So, I think kenapa tu? Boleh tahu tak? I think macam mana pun salah saya lah, of course, saya yang tak solat. My whole family is a practice Muslim. Cuma kononnya saya ada satu ego ni dulu, kira is aku tak perlu orang, aku boleh berdikari dengan diri aku sendiri. So saya ni sibuk cari dunia lah. Kalau macam kawan saya yang bersolat tu yang cakap dengan saya, eh Dam tu nak solat? Cakap sudahlah bro, bro nak solat bro solat. Saya punya kubur nanti saya lah tengok macam mana di TV. Macam gitu, ada kan cakap tu. That's how you reply eh. Haa, correct. Oh, real eh. So, eventually macam as time goes by, I just felt that I will say to myself, kira ni pujuk hati sendiri lah. Aku ni malas nak solat. Takpelah, Allah tahu aku sayang Allah. Ni pujuk diri sendiri je lah. Kalau for Adam sendiri, bila you dah start practice solat, banyak tak sebenarnya impact dia daripada amalan-amalan lain tu makin bertambah lebih baik? Alhamdulillah, since I join Akademi Hijrah ni, the change personally dah kurang nak berkasar sangat. Kalau pasal solat dengan apa, solat dengan berpuasa ni, memang kalau dulu tak looking forward pun, looking forward time buka je kalau dulu. Kalau cakap pasal puasa ni kan, is sahabat saya Kiki lah. Pasal Kiki badan dia agak besar, tapi dia kalau puasa ni memang dia akan puasa. Dan dia akan selalu macam canon-canon kita lah, aku badan macam ni boleh puasa, korang tak boleh puasa eh. Tapi itulah kira, oh eh betul juga kata orang tua ni kan. Jadi ada jugalah, ada plus minus, ada kawan yang kasih semangat ni. The circle of volunteers yang ada dekat Masjid Darussalam, which we call Sohbah. Sohbah ni datang daripada kawan-kawan hijrah juga. Jadi support system eh? Support system. So they know how to feel, they know how to approach, they know how to tackle this part dan sebagainya lah, you know. Terima kasih kerana menonton video syukran.com. Jika anda suka video yang kita buat, anda boleh tekan subscribe dan juga like video ini. Sehingga kita bertemu lagi di lain video. Assalamualaikum.